Acha nara yanura mai khotak sanga. Anga yanu ya ba reserve rang ko ni roknya. Aru yarang ko wing aru. Ya wani jamano nara na sora mai khotak. Ya ku wani jamano singa ya bol bi sarang na go orang ko datyo ninga. Aru orang ko na mi singa ni roknya. Ya ya dau dalgaba bol rang di bersik ni bersik thamon bo na ai ga pasa. Ya dau ya Terang darat tak kabar angkara bon din bon nangai ke nimna cengawa tau cung kabar angku kita pinya. Ya nu ya rezap ko na nirok ingan ya kanamo ya rezap ko nirok matengon na sumara ya rezap ko fencing kama kaja. Ya rezap ko cenga fencing rangde kari dungga de dungja tau terpeti. Acha fencing khaja de nda kore ya ko nostu kha barang dongse ya bolang kora ya fencing khaja ni aselen da o wo machurang wo chingne bol chuna chuna aba chingane chingne nirok kemna bol datte e don ga barang ko banga machu at pepe timna cha ating ha borang ko ใช้กันจุดเดียวละแล้วตัวพวกนี้ใช้นั่นก็นกเดียวละเฮียไม่ตะกุมมาชุดนั่นก็นกเดียวละใช่นี่มาชิ้นสามุ่งดับเบิลคำขาอันนี้คุณให้ตะกายจุดดิโอ้ลุงเอ๋ยลุงสุ่งจุกนักกิจมาชุดกันทั้งหมดนั่นเองจังมึงใช่ทำชัดก็พอบุลเลอร์ก็ใช้เดียวมึงเอาไว้ไม่ได้กินดีใช้กันจุด Anting ni rezap tu bol gigi barang dia macurang cai bunjuk tu anting ramai kenok say? Anting dia kuda ketal tak gigi tanah kenok? Betul rangko cawai mungna gigi nama? Weh betul ko cawai mungna anting dia ketal tak gigi tanah mana orang kau dekau all dati rang tanah kenok? Aduh tu ada anting dia rakgi macurang kau riba jana kata niam rangko do nama? Weh niam do nama anting dia birang ada. Birang ko kana nanggen, pencing rang ko kana nanggen, mana nabo bol bisa rang dalba nama nanggen, macam nak mana macam nak tan, sing cangpeng kawan ini tak nanggen. Hancing dah ubah sakon ni, kam rang ko kana kata, sing ada nanggen. Hancing di kudai kam kana kata, absen meli nang ramai tak tahu sana ayat nok. Hai, hancing kam kana nok mana di de? Oke, kam kana nok tak ada hancing di absen. Meeting China. Mua. Mai salo ha. Meeting na mua. Ambun salo. Dos baju. Sani noko. Nokmani sarau. Nokmani sarau. Mua.
Anchingi meeting aja, ni kau gen dua, anching reserve tu napa mo? Tadi dua giga menang kura, tadi dua macu macu orang nostu kaya orang macu orang cai mana bot cai bot natinga. Ini kau menya, naya ya bot bisang ko cai bot nata ni kau anching aja, ya kau camping na mai mai kau tak gen cuma anching ya ni kau men cari kau mo. Agar nama sekarang tu mule, cari agar nata kau. Anching reserve ko tu non panglan bot. Mencari kami cakap bahawa boleh bisa orang kuki amo ikhwan sempangan semasaki rakina orang yang mainnya ya mencari semasakannya ya semasaki jadi waktu ini macam orang kuat dia mengenai mencari keman boleh wah orang kuat cai galeng awak ni keman macam kuat semasaki jadi tuh pasti nanti yang ni molnaskan ini yang ada yang lagi semua molata ya. Acun lah kali gemkan namde kan semua deh namde kan cincu namde kan cincu tuan tidak kan jatuh semua. Ejen dah deh, mereka ejen deh nombor wanita kami ni cantik mana kepomo. Negeri mana dah nombor tu ni kami cantikkan. Reza pun macam watna manjawan ini ni ejen dah oh taringan. Negeri mana anjing ni reza pun macam watna manjawan ini mana agan ini. Macam ikhlas mana nombor kau pegi mana kira? Nombor kau pegi mana? Acha nombor kau pegi mana? Ina baca kau ni baca sungguh ya mo. Negeri mana nombor mereka ejen tu nombor kita. Matlung orang khusus watna manjawan ya. Ya, jenak kau nama ni kaya mah? Nama ya, pak. Kaya. Aina kau ikut kau nama ni kan cincak kau ni tak khusus kena mo. Meeting ni memang pun jenak kau dah orang ngaji bijak mo. Oh, orangnya ha. Aini kan bijak mo. Nak mana langsung aja dia. Masuk mana? Semua aja nak pergi ya. Tadi aku, anjing ni tak kuat ni tak kuat ni, tapi angin mandal kiri, candi kiri, sasat kiri, semua na, kelak kiri na. Ah tak kuat juga sanggup dah. Ya tak kuat nanda angin mung. Paling na, kun na, kep no ni tipu. Ah, musuh ni nak mana na? Negeri mung na, anjing luar reza pun sign bot kubat apa pun amgen mo. Weh, kubat apa? Mandirang, mandirang negeri masih sih na. Biasa nak main kundi mo. Main kerok pa? Main kerok pa? Tinggal. Main nuk ma? Main. Nak ada bola tayar kerok pun tinggal. Weh. Weh. Ah, mesti ajak kemo kon. Deh. Kela. This food kuba, bano tapu nam nuk pay mandirang ya bawa mixing kagin pay. Kenon nama yang kau, mandirang ba anu mixing ini lah. Oh.
Mandirang ba niya mong koray mong masing hal? Ayan o. Hai. Da. Hai. Da. Hai. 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 Hi. Hi. Yeah. Hi. Hi. Oh, ha, ha. Hi. Yeah, my oh, ho. Pol aru. Pol rangko ram ram di naman jawa. Matsu wak naman jawa. Ayaw. Hi. Selanjutnya nangai gilok. Hi. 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 Mandirang dong ama. Oh, dong ama. Nokona, babat titan lah. Oh. Oh, nama ni cukian dongan dia. Alti soltal menggapa main? Angga. Wih. Angan diun. Ah. Angga di ya cingi. Wih. Ya cingi tau rizab tonkap mandirang macu wat pet pet di mana cingi bol chona chona gigi parangko mandirang chato kat cokro. Ini geman cinga tau kat dal niam tak thay mana cendi. Wina cah songgemak na cah resolution ko si mana cinga. Gem songgem makan yang pas kai mana cinga lekar angku si mana gemuk nan watingaru nok mak kaket na ya cha tau anga kep na bar angjo cha balen nok mana bar angjo gemuk cha na cha songgem makan watingaru ni gun tak ya tak tu tu gudi cinga ber masih mati wat na nangzir kuat ya jadi cerdan wat terungamang Wei, cinga tahu sungsu noksu gemuk ni dekik macu. Watmak perangan ini geman cinga ikut gemuk kun yang pas kaim na sungsu noksu lirah gemuk nanti cinga leka ku watnya ro. Tahu diwal, tahu di samat ni manja juga cang hamai wat ke bapa jatara lah guno. Kamna nang lu kun dia. Wei, kamna pun nang nangan agatan cinga niam ku berakin samping aja kuana. Cingni jiku cingni notice tu thapan saya betul thapan kita. Cengah jiko takkan suka naik, unik cengah jiko akan naik hutan takkan naik nuk. Angin bimbing kau nama nama.
Matnan? Kutira, Kunokmanga. Who? Raku, Kunokmanin, Shaba. Ranta Kodaba, Chenu.